Kita terus guys pergi kepada the next reaction. Okay, nampak tak? Tadi kita buat ID test ID test tu identification test lah. Okay, so ID test untuk apa? Untuk nak tentukan sama ada suatu compound itu carbonyl compound ataupun tidak. Contohnya keton dengan alkohol, aldehyde dengan alkin, for example kan. Yes, kita boleh bezakan menggunakan Brady's test ataupun kita menggunakan Brady's reagent. Okay, sekali ni kelas, apa tahu? Macam mana pula, for example kita ada aldehyde, kita ada keton. Kita tahu dua-dua carbonyl. Dua-dua ada carbonyl. So kita kalau macam mana kita nak bezakan antara aldehyde dengan keton? Kita tak boleh guna Brady's test. Kalau guna Brady's test, tak ada makna lah. Sebab dua-dua akan memberikan positive result kan. So sekarang ni macam mana kita nak distinguish aldehydes from ketones? Okay, itu kita nak tengok seterusnya. And basically guys, ada 3 tests that can be used. Ada 3 test. Dan inilah dia guys, kalau you tengok dekat screen right now. So these are the 3 chemists yang kita katakan yang propose this test lah. These 3 tests. Nanti saya akan perkenalkan kepada you all seorang demi seorang. Okay, kita start dulu dengan test yang pertama guys. Okay, ini macam ni. Sekarang kita tahu kan, keton, kita dah bincang tadi kan, keton kan tak ada hidrogen dekat carbonyl kan. So apa berlaku? Kita tahu keton tidak boleh berlaku oxidation. Keton tak boleh oxidize. And due to this guys, that's why kita boleh buat apa? Kita boleh gunakan this oxidation reaction actually untuk nak bezakan keton from aldehyde. Ataupun nak bezakan aldehyde from keton. So apakah reagent that can be used? Yang pertama kita boleh guna ini guys, Tollens reagent. Kita boleh guna Fehling's reagent. Bukan Fehling's reagent. And then kita ada Schiff's reagent. So kita ada these 3 different reagents that can be used in order for us to distinguish aldehydes from ketones. Di mana keton dia akan negatif untuk ketiga-tiga reagent ini. Okay, kita start dulu dengan the first test class. The first test that can be used adalah Tollens test. Okay, so dalam Tollens test, kita akan gunakan Tollens reagent. Di mana Tollens reagent ni actually dia adalah weak oxidizing agent. So bila weak oxidizing agent, sebab tu kalau kita buat this reaction, sekarang kita tahu reaction ini sebenarnya adalah oxidation. Tetapi memandangkan reagent yang kita guna itu adalah weak oxidizing agent, so that's why kita tak akan dapat carboxylic acid. Kita akan dapat carboxylate ion. Sebab you kena faham yang tadi itu kenapa kita dapat carboxylic acid, sebab kita menggunakan strong oxidizing agent. Kalau kita guna strong oxidizing agent, yes guys, kita akan dapat carboxylic acid. Tapi since kita menggunakan weak oxidizing agent, so that's why apa akan berlaku? Sekiranya in this test we are using aldehydes, so these aldehydes akan oxidize to carboxylate ions. Tahu kan carboxylate ion? Ini R, C double bond O, O minus. Ini guys, ini carboxylate. Apa beza dengan carboxylic acid? Carboxylic acid, R, C double bond O, OH. Ini carboxylic acid, ini carboxylate. Jadi kita akan dapat carboxylate ion. Tapi still, berlaku tak oxidation? Oxidation berlaku. Cuma kita tak dapat carboxylic acid lah, kita akan dapat carboxylate ion. Ini untuk aldehyde tau. Aldehyde. Okay, ketones, negative. All ketones. Guys, all ketones, aromatic ketone, aliphatic ketone, okay, untuk Tollens reagent ataupun Tollens test, dia adalah negatif. Sebab apa? Sebab dia tak boleh dioksidakan. Okay, so itulah Tollens test. Okay, so in this Tollens test, apa reagent yang kita akan gunakan? So kita akan gunakan aqueous silver nitrate yang kita campurkan dengan aqueous ammonia. So apa kita akan dapat? Kita akan dapat this complex. Ini kalau guys nak tahu, ini namanya adalah silver diamine complex ions. Okay guys, jadi dalam Tollens reagent dia akan ada ini. Silver diamine complex ions. And this is the oxidizing agent yang digunakan dalam this Tollens test. So inilah dia guys, dia punya oxidizing agent ni. Okay, now let's look at the observation. Apa kita akan dapat kan? Okay, dia macam ni. Sekiranya untuk Tollens test ini, the result is positive. Positive means kita akan dapat apa tau guys?
kita akan dapat pembentukan metallic silver mirror. Ataupun kita akan dapat silver mirror, metallic silver mirror, and this silver mirror dia akan terhasil dekat mana tahu? Dia akan deposit dekat the inner wall of the test tube, dekat bawah test tube tu, dekat sebelah dalam. Dia akan membentuk satu layer, a thin layer of silver, metallic silver. Okay, ataupun kadang-kadang kita tak dapat silver mirror, tetapi kita akan dapat suatu precipitate. Okay, dia berwarna grey to black lah. Dia nak kata grey tak sangat, hitam pun tidak. Dia somewhere in between grey to black, precipitate. So itu menunjukkan positif untuk tolerance test. Nak tahu tak macam mana silver mirror tu? Sebab ini pun sama lagi, awak tak sempat nak buat eksperimen ni kan. Okay, saya tunjukkan gambar je lah Yang ini ada kelas. Dia katakan silver mirror. Nampak tak? Ini test tube. You guys see here. Nampak tak? Dekat inner wall of the test tube, see? Dia akan membentuk satu layer silver. Kenapa silver mirror? Sebab memang kalau kita tengok macam cermin. Macam cermin guys. You guys tengok muka, boleh nampak muka dekat dalam tu. Kalau nak sikat rambut ke, nak pakai makeup pun boleh. Sebab kita, macam cermin, sebab tu dapat nama silver mirror. Yes, ini kalau aldehyde. Aldehyde. Dia macam inilah kita akan dapat silver mirror. Okey, ni kalau saya tunjukkan perbandingan juga. Kalau negatif, nampak guys, langsung tak ada apa-apa. Silver mirror pun tak ada. Kan? Grey precipitate pun tak ada. So inilah negatif. Tapi kalau positif, yang paling cantik, paling cun, kita akan dapat silver mirror. Ataupun kadang-kadang mungkin tak dapat silver mirror, kita akan dapat ini. Grey precipitate. Okay. Greyish precipitate. Okay guys So ini dikatakan tolerance test. So now let's look at the equation. So apa berlaku dalam tolerance test ni kan? Okay, dan guys, inilah dia. The man behind this tolerance test. Inilah dia orangnya kelas. Okay, Mr. Bernard Tollens. Dia adalah seorang chemist daripada Germany Okay, daripada Jerman. Okay, so inilah dia Mr. Bernard Tollens. Yang memperkenalkan pada yang ni lah, tolerance reagent tu, dialah orang yang mencipta this reagent. Yang kita gunakan dalam this tolerance test sebenarnya. Okay, kita tengok pada equation. Baik, jadi sekarang ni kita tengok apa berlaku dalam this reaction. Okay, first, let's say kita ada aldehyde. Guys, nampak aldehyde. So, apa berlaku dalam reaction ni kelas Kita tengok aldehyde bertindak balas dengan apa ni tadi? Inilah dia silver diamine. Kan, silver diamine complex ion yang datang daripada mana? Datang daripada tolerance reagent. See apa berlaku guys? Aldehyde akan oxidize jadi carboxylate. Nampak? Dia akan oxidize jadi carboxylate ion. Dan ini side products dia, dapat ammonia dan juga akan dapat air. Dan inilah dia guys, silver mirror tu. Apa silver mirror tu sebenarnya? Silver mirror tu actually adalah pure silver. Yes, pure silver. And this silver akan deposited dekat inner wall of the test tube tadi. Nampak tak guys? Okay, ini adalah untuk aldehyde. Tapi kalau ketone, dapat tak silver mirror? Tak dapat. Dapat tak grey precipitate? Tak dapat. Hanya untuk aldehyde sahaja kelas. Okay, see, kita akan dapat carboxylate ion dan juga silver mirror. Okay, satu contoh yang lebih spesifik. So here I'm using ethanol. So kita ada ethanol, which is an aliphatic aldehyde. Kan? So kita tindak balaskan dengan apa ni? Inilah dia tadi. Tolerance reagent. Guys, tolerance reagent. So apa berlaku? Apa jadi pada ethanol? Tukarkan ethanol kepada ethanoate. Ini guys, ni kita akan dapat ethanoate ion, which is carboxylate ion. And then, dalam masa yang sama kita akan dapat formation of ni, silver mirror. Nampak, you guys notice tak arrow ke bawah kan? So arrow ke bawah menunjukkan pembentukan mendakan ataupun formation of precipitate. Kalau arrow ke atas itu menunjukkan penghasilan gases ataupun gas is released. Itu arrow ke atas. Kalau arrow ke bawah, precipitate form. Okay guys Okay, itu untuk tolerance test. Sempat tak ni? Oh, kita dah habis masa dah ni. Okay, tak apalah. Nanti dalam the next lesson nanti, kita akan sambung dengan test yang seterusnya. Okay, cuma untuk saya nak tamatkan lesson ni, sebelum saya tamatkan lesson ni guys, kita tengok soalan tutorial sekejap. Nampak tak? Kita ada satu lagi ujian. Okay, question number 3B. Nampak tak guys? Dia minta kita bezakan apa? Dia minta kita bezakan hexanal dengan hexanon. Jadi boleh tak kita guna tolerance test? Boleh tak? Boleh kan? Dalam boleh. Case, yes, kita boleh guna tolerance test. So you guys cuba buat.
Di mana kalau kita buat tolerance test, so inilah dia guys apa yang berlaku. See, hexanal, okay, akan membentuk silver mirror, tetapi hexanon, no silver mirror form. Why? Because hexanal can be oxidized. Hexanon tak boleh dioksidakan. Kan sebab ketone kan. Dan ini ada guys dia punya equation. Okay, di mana daripada hexanal, kita akan dapat apa? Kita akan dapat hexanoate ion, and C, dia menghasilkan ni, silver mirror. And since hexanon, okay, dia adalah suatu ketone, so ketone tak boleh dioksidakan. That's why kalau kita tidak balaskan dengan tolerance reagent, nampak tak guys? No observable changes here. Jadi here we can use this tolerance test. Nak bezakan antara hexanal dengan 2-hexanon. You guys tak boleh guna Brady's, remember? Jangan guna Brady's sebab Brady's tak boleh. Sebab Brady's dua-dua adalah carbonyl compound. Tak sesuai. Jadi dalam kes ni nak bezakan hexanal from 2-hexanon, kita gunakan tolerance test tadi. Okay. So tadi kita dah tengok tentang tolerance test. Guys, tolerance test. Okay, the next test that can be used untuk kita nak distinguish aldehydes from ketones adalah this test. Ini sebut betul-betul tau. Selalu orang ramai keliru macam mana nak sebut nama ni. Biasa ramai ada some of you dia akan sebut macam ni. Bukan feeling. Guys, bukan feeling. Ataupun bukan fehling. Fehling. Ataupun fehling. No. Sebutan dia lebih kurang bunyi dia macam ni. Failing. Failing. Macam you failing kan. Failing. Sebutan is failing. Okay, failing test. Failing test. Bukan feeling test. Bukan feeling. Okay, tak ada masa nak feeling. Kita kena teruskan. So kita ada failing test. Okay. Terusnya guys, kita nak tengok. Apa yang membezakan tolerance test ni dengan failing test? Kan tolerance test kita bincang awal-awal tadi, kelas sebelum tadi kan. So apa beza dengan failing test? Ada beza dia guys. Ada beza dia. Macam ni. Failing test dia adalah suatu test. Okay, kali ni dia bukan setakat nak bezakan aldehyde dan ketone tau guys. Failing test ni dia much more specific. Dia lebih spesifik di mana kita boleh gunakan yang pertama failing test ini untuk kita nak bezakan aliphatic aldehyde daripada aromatic aldehyde. Contoh dia apa? Contoh dia macam ni. Katakanlah you all diberi, let's say you all diberi ethanol dengan ni, apa ni kelas? Benzaldehyde. Nampak tak? Ethanol adalah apa? Adalah aliphatic aldehyde. Benzaldehyde adalah aromatic aldehyde. Okay, kalau kita guna tolerance, guys, if we are using tolerance test, dua-dua positif. Dua-dua positif. Sebab apa? Sebab tolerance test does not distinguish aliphatic aldehyde from aromatic aldehyde. Kenapa? Sebab tolerance test, all aldehydes, regardless of whether it is aliphatic or it is an aromatic aldehyde, semua aldehyde class akan memberikan positif untuk tolerance. Tetapi untuk failing test, it is totally different. Hanya aliphatic aldehyde sahaja guys. Aromatic aldehyde such as benzaldehyde here. Okay, benzaldehyde so ini negatif untuk untuk failings. Tapi kalau aliphatic aldehyde, yes. Nampak tak? Ini kegunaan yang pertama. Okay. Yang kedua, selain daripada nak bezakan aliphatic aldehyde dan juga aromatic aldehyde, kita juga boleh guna failing test ni macam biasalah nak bezakan apa? Aliphatic aldehydes from ketones. Ketone macam mana pun tetap sama. Aliphatic ketone ke, aromatic ketone ke, semua ketone negatif untuk failing test. Okay, jadi nampak tak dekat sini kelas? Jadi ingat failing test, you all ingat aliphatic aldehyde. Ingat aliphatic aldehyde, ingat failing test. Senang macam tu. Kan? Tapi kalau kita nak bandingkan aldehyde dengan ketone, okay, kalau nak bandingkan aldehyde dengan nak compare aldehyde dengan ketone, kita akan sesuai guna tolerance lah. Tapi kalau kita dah spesifik, contohnya kita diberi aliphatic aldehyde dengan aromatic aldehyde, itu kita guna failing test. Okay guys Alright, seterusnya. So apakah reagent yang kita gunakan dalam this failing test? Inilah dia kelas. Kita akan gunakan copper to complex solution ataupun copper to complex yang dicampurkan ke dalam suatu basic solution. Dalam equation kita akan tulis macam ni lah. Copper to plus, hydroxide. Kita akan tulis macam ni kelas.
kat equation. So kalau jumpa reaction yang ada copper 2+, ada hydroxide, itulah failing test lah tu. Okay. Alright. So now let's look at the observations. And apa kita akan dapat sekiranya kalau positif untuk failing test. Okay, dia macam ni. Sekiranya the reaction is positive untuk this failing test, so kita akan dapat suatu precipitate yang berwarna brick red. Guys, ataupun lebih tepat lagi, kita akan dapat brick red precipitate of copper 1 oxide forms. Ingat, ini kalau positif. Tapi kalau negatif, okay, no formation ataupun no brick red precipitate of copper 1 oxide form. Itu kalau apa? Kalau aromatic aldehyde dan juga ketone. Tapi kalau aliphatic aldehyde, guys, kita akan dapat this brick red precipitate of copper 1 oxide. Okay, macam mana rupa dia? Sebab walaupun tak sempat nak buat eksperimen 6 ni kan. Okay, rupa dia macam ni guys. Nampak tak? Ni. Kita akan dapat brick red precipitate dia. Ni. Inilah dia ni. Apa tu? Ni ada copper 1 oxide. Asalnya, kita punya failing solution ni dia warna biru. Pada copper 2 kan, memang copper 2, as in copper sulfate tu kan warna biru. So asalnya larutannya warna biru. Tapi dah membentuk this brick red precipitate, kita akan dapat inilah dia. Okay guys So ini untuk apa? Ini kalau aliphatic aldehyde sahaja. So these two tak ada. Ketone dan juga aromatic aldehyde tidak akan membentuk this brick red precipitate. Okay? Right. Terusnya kelas. Ini tak ada apa. Ini cuma saya nak buat sedikit teguran. Teguran. Okay, ataupun satu peringatan lah. Satu tazkirah kat sini kan. Satu peringatan. Okay, kenapa? Sebab saya nampak banyak sangat, bukan banyak lah, ada juga yang buat this kind of mistake. Okay, kita tahu sekarang ni apa ni kelas? Ini adalah brick red precipitate kan? Okay, brick red precipitate. Sebab saya pernah jumpa ada student, dia bukan tulis brick red precipitate. Dia tulis apa tahu? Dia tulis red brick precipitate. Beza tak kelas? Brick red precipitate dengan red brick precipitate. Kalau brick red precipitate, itu adalah mendakkan merah bata. Because brick red tu is a color. Warna merah bata. Mendakkan berwarna merah bata. Tapi kalau you all tulis red brick precipitate, maksud dia apa? You buat failing test ni, dapat apa? You dapat bata merah seketul. Nampak tak kelas? Okay, saya tahu mungkin sama yang akan rasa, ini pun nak kira ke? Kelas. Kan? Kalau kita salah tulis, memberikan different meaning kelas. Okay, memberikan different meaning. Macam kes ni lah, totally different meaning. Sebab tu bukan red brick precipitate. Dia adalah brick red precipitate. Kalau you kata red brick, kita akan dapat bata merah. Bukan mendakkan merah bata. You akan dapat mendakkan bata merah. You akan dapat bata merah tu terhasil daripada reaction tersebut. Tahu kan red brick yang kita guna buat dinding merah macam ni kan? Guys, jadi perhati-hati tau. Sebab apa? Kalau dalam exam, you salah tulis, nanti akan hilang markah kat situ. Okay? So be careful guys. Kadang-kadang benda-benda kecil macam ni lah yang menyebabkan kita hilang markah sikit. Okay? So be careful guys. Be careful. Hati-hati dengan cara penulisan. Okay? Alright. So ni sedikit peringatan lah daripada saya agar tidak ada yang mengulangi this mistake yang tak berlaku lah untuk you all. Okay. So back to the test. Right, jadi kelas inilah dia. The man behind this failing test, Mr. Herman von Failing. Okay, di mana test ni kalau you guys nak tahu, mula-mula develop pada tahun ini guys, 1849. Dah lama dah failing test ni. Kan, dah berapa ratus tahun tu. Okay, sudah dah lama lah. Ini bukan satu test yang baru, sebenarnya dah sangat lama sebenarnya. Tapi masih diguna pakai sehingga sekarang. Okay, so inilah dia Mr. Herman von Failing yang develop this failing test. Okay, seterusnya, now let's look at the equation. Ini yang penting ni, equation ni sebab biasa kalau soalan, especially soalan chemical test, kita bukan setakat kena tahu apakah test yang nak digunakan, kita kena tahu nak menulis equation. Okay, jadi untuk failing test guys, so seperti mana kita bincang tadi kan, hanya aliphatic aldehyde sahaja. Ni, aliphatic aldehyde. So maksudnya apa? Maksudnya R ini mestilah alkyl. Okay, mesti alkyl. Dia tak boleh aryl. Aryl tak boleh. Sebab aryl apa? Aryl dia akan jadi aromatic aldehyde.
Ataupun dia mesti ada satu H lah. Kalau dua-dua alkil, kita akan dapat ketone kan. So ketone tak boleh. Ketone negatif untuk Fehling's test. Okey. Jadi apa yang berlaku dalam Bliss reaction? Kita tindak balaskan aliphatic aldehyde dengan, ini ada guys, Fehling's solution. Nampak tak? Kita ada copper 2 complex. Okey, yang dicampurkan ke dalam base. Okay, copper 2 complex in basic solution. Okey, and then kita panaskan ni. Pemanasan ni kita letak kat bawah ni pun boleh. Kita letak kat bawah lah, nampak kemas sikit. Okey, letakkan kat bawah pemanasan, kita perlu panaskan dia. Kalau dalam amali tu, you all akan letakkan dalam water bath lah, dalam hot water bath. So apa berlaku guys? Sama juga, since Fehling's test juga satu oxidation reaction. Okey, dan kita masih lagi menggunakan weak oxidizing agent. So that's why kita akan dapat carboxylate ion. Nampak tak? Jadi ini akan jadi carboxylate ion. Dan dalam masa yang sama, inilah dia guys, copper 1 oxide, which is a precipitate berwarna apa tadi? Red brick ke brick red? Brick red precipitate. Jadi kita akan dapat brick red precipitate of copper 1 oxide. So this is the general equation guys, kalau kita menggunakan aliphatic aldehyde. So now let's look at more specific example. Okay. So kalau yang lebih spesifik, so here kita ada apa kat sini, we are using here ethanol. Okay, ethanol. So nampak tak ethanol, kita tindak balaskan dengan, inilah dia, Fehling's solution. Okay, kalau tak nak buat macam ni, boleh tulis atas arrow lah. Nak tulis atas arrow pun boleh juga. Okay, and then kita panaskan. So apa berlaku guys? Ethanol akan tukar jadi ethanoate ion. Ethanoate ion, so kita akan dapat, inilah dia. Ethanol, dia akan produce ethanoate ion, dan apa? Ni, kita akan dapat brick red precipitate of copper 1 oxide. Okay guys inilah dia dikatakan Fehling's solution. Fehling's test. Kita menggunakan Fehling's solution. Okay, the next test ataupun the last test untuk oxidation ni, kita ada shift test. Shift test, shift bukan skiff ataupun shift lah, shift, bukan shift. Okay, so shift test ni, saya naikkan awal-awal shift test ni you all tak perlu nak tulis equation, tak perlu nak buat tu semua, tak perlu. Sebab apa shift test ni you all tak diajar macam mana nak menulis equation dia. Setakat you all tahu apa observation dia sahaja. Ini untuk shift test guys. Okay, untuk shift test, okay, ingat dia akan memberikan positive result untuk aldehyde. Dia tak membezakan, aliphatic ataupun aromatic. All aldehydes positif untuk shift test. Okay, tapi guys, ada exception dekat sini, ada disclaimer dekat sini. Untuk ketones, ingat untuk ketones, hanya propanon sahaja positif. Untuk shift test ni. Propanon positif. Other than propanon, keton yang lain, dan sewaktu dengannya, okay, adalah negatif. Hanya propanon sahaja guys, positif untuk shift test. Okay, so ini untuk shift test. Right, so untuk shift test ni, apa reagent kita gunakan? Kita gunakan shift solution. Guys, ini, kita menggunakan shift solution. Kalau you nak tahu lah apa itu shift solution actually adalah suatu dye, sejenis dye. Okay, atau dye pewarna kan. Di mana dalam this shift solution, dia terhasil daripada reaction antara sodium bisulfite, ingat lagi tak sodium bisulfite? You guys pernah jumpa kan sodium bisulfite kan? Dan fuchsin. Dia pun sebut betul-betul fuchsin. Okay, so kita ada this reaction. Dan sebab tu saya kata tadi kan, you all tak perlu tahu dia punya equation ni. Sebab apa? The structure ataupun struktur shift reagent ni pun dah cukup complicated guys. You nak tengok tak macam mana rupa shift reagent ni? Saya tunjukkan Saya tunjukkan sekejap. Okay, you all tengok inilah dia guys. Structure of shift reagent. So you guys bayangkanlah, you guys nak kena tuliskan equation. Mau terketar-ketar nak tulis ni kan. Sangat complicated dalam structure, sangat besar. Sebab tu dalam shift test ni, actually you all tak diajar lah untuk menuliskan equation dia. Yang penting setakat you all tahu apa observation dia lah. Jadi untuk shift test, guys, sekiranya dia positif untuk shift test ataupun kita katakan aldehydes lah kan. Aldehyde ni dia akan positif untuk shift kan. So apa kita akan dapat? You guys akan dapat solution yang berwarna reddish purple.
ungu kemerah-merahan ataupun magenta. Kita akan dapat reddish purple or magenta coloured solution akan terbentuk. Macam inilah. Kalau negatif kita tak dapat. Guys, kita tak akan dapat this reddish purple solution. Tapi kalau dia positif saja, kita akan dapat reddish purple ataupun yang kita sebut sebagai magenta lah, magenta coloured solution form. Okay, so guys, inilah untuk shift test. Shift test. Alright, dan this shift test, nama shift tu masih lagi nama orang lah. Tadi sebelum ni saya tunjukkan gambar tu yang agak berusia kan. Ni saya tunjukkan siapakah shift ni. Ini dia muda sikit. Namanya lah Hugo ataupun Hugo Shift. Kalau nak tahu Hugo Shift ni dia merupakan dia asal dia orang Itali. Kan? Dia secara dia asalnya Germany, daripada Jerman. Tetapi dia telah mungkin dia dah berpindah ke Itali. Lepas tu dia dah jadi dia kita sebagai Italian naturalized. Maksudnya dia sebenarnya Jerman tapi dia berpindah ke Itali. Macam ni lah, kita ada pemain bola sepak dalam tim Harimau Melaya tu kan. Dia daripada negara lain tapi dia dah jadi apa? Dia jadi pemain naturalisasi kan. Macam tu lah konsep dia. Okay, itu sedikit tentang Hugo ni. Hugo Shift ni guys. Dan sebenarnya Shift ni, Mr. Shift ni atau Mr. Hugo Shift ni, dia sebenarnya terhasilnya shift test ni daripada banyak research yang dia buat. Dan especially research dia berkaitan dengan aldehydes. Sebab dia banyak buat research tentang aldehydes. Okay, dan daripada situlah terhasilnya this ujian ini yang dikenali sebagai shift test. Okay, kalau you guys nak tahu more on this shift test ni, you guys boleh google lah, cari je lah. Cari je, type kat situ shift test, nanti dia akan keluar banyak lah artikel ataupun laman web berkaitan dengan this shift test. Okay.